missing it for you. Here, make the gold. You're gonna wear my ring today. I love this person. Kawasan gue TNT. Okay, ambil semua ore yang yang ada dalam Minecraft City. Okay, letak. Kau Minecraft City, Minecraft Survival pada. Ni, semua ni ada. Bukan yang, tapi yang dua ni. Jumpa kat Nether. Nether dengan tu. Okay. Emerald susah sikit untuk jumpa. Emerald. Emerald. Survival. Orang suka. Notification. Satu lagi tak apa. Okay. Orang suka you main survival. Tak main cheat. Main cheat. Tak boleh pakai skin orang. Apa? Kau tak pakai skin orang eh? You pakai skin Preston. Preston tak kisah pun. Hah? Apa ni? I pernah nampak orang pakai skin view dia orang. Ada seorang ni yang suka tengok video dia. Pernah pakai skin dia. Maksudnya you ikut dia lah. Preston tak marah kan? Mesti Preston tengok video tu. Kalau Preston tengok. Mesti lah dia marah. Okey, saya akan buat rumah saya akan buat rumah saya bawah ni. Ui, 3 minit baru. Nampak, nampak. Alright, okay. Mana batik? Wooden? Wooden lah, sebab you main tu je. Stone, iron, golden, diamond or netherite. Netherite lah. Tapi wooden tu sama. Wooden is number. Tapi you kan main kat thief, tak break aja. Okay, aku ni ada torch. Dekat sini, please. I put T-O-R-S. Alright. Ada dua torch. Torch, full torch. Full torch untuk netherite tapi tak cuba sangat. Alright, kita tukar dengan ni. Dia sama redstone. Okay, good. You ingat ke you benda dekat tangan you? Tak situ pula tu kan, dekat tangan you kan? Tak boleh. Aku ni. Tak situ dekat tangan you. Eh, bawa belakang ni. Tak sini. Tak boleh sebab tu untuk main kopi je. Kita sana tak boleh. Nampaknya air dah jatuh. Ya, tu tak apa.
Durable. Oh, enough, I need to force it. But I need a cucumber for my. Indicated. You tak suka. You tak suka siapa-siapa. Masa you tengah main game, you tak suka siapa-siapa call you eh. Thank you.